Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali Kita berjumpa lagi dalam segmen Berita Saham Global Untuk hari ini 12 hari bulan April 2023 Jadi dalam segmen ini yang pertama kita akan melihat Bagaimanakah dengan performance 3 indeks utama US Dan juga kita akan melihat bagaimanakah dengan performance indeks-indeks equity global Untuk sepanjang minggu ini Next kita juga akan melihat apakah saham-saham yang telah menjadi most aktif Untuk sesi dagangan malam tadi Dan finally kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran S&P 500 dan juga pasaran Nasdaq 100. Kita juga akan melihat satu saham pilihan untuk segmen pada kali ini. So jangan ke mana-mana, stay tune. Alright, jadi yang pertama sekali Dow Jones malam tadi dilihat membuat sedikit peningkatan sebanyak 0.3% S&P 500 ditutup tidak berubah dan Nasdaq jatuh sedikit 0.43%. Seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan performance index-index equity futures yang lain yang mana KOSPI mencatatkan peningkatan paling baik untuk minggu ini iaitu meningkat 2.71%, Russell Small Cap meningkat 2.18%, London FTSE meningkat 1.71% dan Nikkei 225 meningkat 1.66% manakala pasaran yang paling lemah untuk sepanjang minggu ini ialah China A50 eh jatuh 1.81% dan IBRX Brazil dilihat tidak membuat sebarang perubahan. Seterusnya daripada pembukaan pagi ini, Kospi Korea dilihat membuat lagi peningkatan sebanyak 0.48% diikuti dengan Australia ASX meningkat 0.38% dan Nikkei 225 meningkat 0.21%. Video ini ditaja oleh MyTrade. MyTrade ialah platform pelaburan yang berbilang aset global dan menyediakan perdagangan untuk aset popular seperti forex, mata wang kripto, saham, indeks saham dan komoditi. Pilihan jutaan pengguna di seluruh dunia. MyTrade Group memiliki beberapa syarikat masing-masing memegang lesen daripada institusi berwibawa yang berbeza. Mulakan dagangan anda dalam satu klik. Seterusnya kita akan melihat apakah saham-saham yang telah menjadi most aktif untuk sesi dagangan pada malam tadi. Jadi seperti biasa, Tesla ialah saham yang paling banyak diperdagangkan, mencatatkan sedikit kenaikan iaitu meningkat 1.24%, ditutup pada 186.79 dolar. Seterusnya WW International meningkat hampir 60% malam tadi, ditutup pada 60.55 dolar. Jadi saya tak familiar dengan saham WW W International ini Begitu juga dengan konteks logik, WISH jatuh 21.32% ditutup pada 0.33 dolar. Jadi konteks logik ini juga saya tidak berapa familiar. Eh. Next ialah Ford meningkat sebanyak 1.18% ditutup pada 12.87 dolar dan Marathon Digital meningkat 12.42% ditutup pada 10.23 dolar. Jadi Marathon Digital ini adalah satu company yang terlibat dengan uh, Bitcoin mining eh, yang yang juga dilihat membuat peningkatan pada masa ini disebabkan dengan peningkatan yang berlaku dalam harga Bitcoin. Alright, seterusnya Alright, untuk seterusnya berita saham, Apple mengumumkan penurunan dalam Mac shipment eh, jatuh 40% eh. Jadi ini adalah laporan yang negatif untuk Apple yang mana berlaku kejatuhan especially dalam segmen Mac. Walau bagaimanapun, segmen mobile seperti iPhone dan juga tablet dilihat masih lagi positif pada masa ini. Anyway, kita akan lihat chart Apple untuk segmen pilihan pada video kali ini Alright, jadi yang pertama Alright, sekali yang kita, pertama kita akan melihat kepada S&P 500 Futures Index Equity US yang mana sejak beberapa hari ini S&P 500 dilihat agak struggle untuk membuat sebarang pergerakan iaitu hanya berada di paras 4100 dan juga di paras 4130 eh. Jadi basically S&P 500 tidak langsung membuat pergerakan dalam masa beberapa hari ini. Overall saya masih lagi melihat S&P 500 berada dalam keadaan yang bullish untuk short term ini Walau bagaimanapun again kita akan ada laporan CPI yang akan diumumkan pada malam nanti yang seterusnya akan mencorakkan perjalanan S&P 500 daripada sini. Anyway pada masa ini support yang paling hampir ialah di paras 4070 dan paras resistance yang lebih signifikan ialah di paras 4170. Alright, seterusnya untuk pasaran Nasdaq eh jadi Nasdaq juga dilihat belum membuat pergerakan-pergerakan yang lebih besar. Jadi basically seperti yang kita telah discuss sebelum ini bahawa pasaran berkemungkinan menantikan laporan CPI sebelum membuat major movement daripada sini. Overall pada masa ini, Nasdaq mempunyai paras resistant yang paling hampir ialah di paras 13,092 dan paras support yang paling hampir ialah di paras 12,900. Alright, seterusnya untuk saham pilihan kita akan melihat kepada saham Apple yang mana again tadi kita telah melihat bahawa Apple mengumumkan kejatuhan sebanyak 40% dalam segmen jualan untuk Mac eh. Jadi dengan berita itu kita juga dapat melihat saham Apple membuat kejatuhan pada malam tadi iaitu jatuh daripada 165 jatuh sehingga ke paras 160 dolar eh. Jadi berdasarkan kepada laporan terkini daripada Apple ini saya melihat Apple adalah berada dalam keadaan yang agak bearish untuk short term ini. Walau bagaimanapun Apple tetap bullish untuk medium term dan juga untuk long term. Seterusnya jika Apple membuat kelemahan daripada laporan yang terkini ini, maka Apple berkemungkinan boleh jatuh mencuba para support di para 155 ataupun maybe mencuba sehingga ke para 150 dolar. Again seperti yang saya telah discuss tadi, walaupun pandangan short term saya adalah agak negatif untuk Apple, tetapi untuk medium term dan long term saham Apple masih tetap berada dalam keadaan yang bullish. Alright, jadi itulah update untuk segmen berita saham global pada hari ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan semestinya pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja. Finally, semoga kawan-kawan mendapat manfaat daripada perkongsian ini dan bagi kawan-kawan yang ingin melakukan perdagangan dalam saham global, dalam indeks global, dalam cryptocurrency, dalam commodities dan pelbagai lagi, kawan-kawan boleh menghubungi saya dengan link WhatsApp yang saya sediakan di bawah video ini. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.